243 ketua isi rumah di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang terpilih daripada golongan kurang berkemampuan dan berdaftar di bawah sistem IKASIH menerima pelan perlindungan mikro takaful jariah secara percuma untuk tempoh setahun. Penyerahan polisi pelan perlindungan tersebut disempurnakan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor. Ia merupakan julung kali diadakan dengan bermula di Kuala Lumpur dan akan disusuli secara berperingkat di negeri-negeri lain. Kita juga sedar kawan-kawan kita yang di bawah paras B40 ini mesti dibantu. Kita takut apabila isi rumah tak ada, mereka ini akan melarat dan tidak tahu ke mana hala tuju untuk mereka pergi. Kerajaan pada masa kini makin kata mengambil berat tentang rakyat, kesulitan-kesulitan yang dihadapi oleh rakyat. Ya, lebih membantu pada kehidupan saya akan datang, terutama pada anak-anak saya lah. Saya nak ucapkan terima kasihlah kepada Foundation BSN sebab bagi peluang saya terpilih untuk dapat plan ni. Saya rasa bersyukur sangatlah. Saya rasa memang bertuah sangatlah. Alhamdulillah, kerana salah seorang yang dipilih menerima mikro takaful daripada BSN, daripada pihak bandaraya lah yang memilih saya.